Assalamualaikum dan salam Sarawak maju makmur. Bersama saya Majidah Hamdan. Tumpuan utama Kerajaan Sarawak berada di landasan tepat dalam mengikut model amalan terbaik institusi Ombudsman Sweden. Premier Sarawak Datuk Patinggi Tan Sri Dr. Abdul Rahman Zari tunda tak berkata, usaha ini penting ke arah merubuhkan Ombudsman Sarawak sebagai jentera kerajaan negeri sekaligus memastikan tadbir urus yang baik, telus dan berintegriti. Malah tegas beliau kerajaan Sarawak tidak akan silap dalam memilih Sweden sebagai model sistem ombudsman. Memandangkan institusi ombudsman di Sweden adalah antara yang tertua di dunia. Iaitu sejak tahun 1809, lantas menjadi tempat rujukan terbaik Beliau berkata demikian semasa mengetuai rombongan kerajaan Sarawak semasa taklimat bersama Ketua Ombudsman Parlimen Sweden Erik Niemensen dan penasihat undang-undang kanan pengarah penyelas antarabangsa Parlimen Sweden Charlotte Digier Folman di Pejabat Ombudsman Parlimen Sweden di Stockholm pada Isnin. Dalam pada itu, Premier Sarawak menegaskan kerajaan negeri akan melakukan pengubah suaian dan penyesuaian untuk memenuhi keperluan sistem, budaya dan amalan tempatan. Menurutnya ini adalah seiring dengan hasrat Sarawak untuk menjadi sebuah negeri maju dan berpendapatan tinggi menjelang 2030. Mengulas mengenai lawatan penanda aras ini, Premier Sarawak memberitahu secara ringkasnya lawatan penanda arasan ini pada asasnya adalah untuk mengkaji, memahami dan menanda aras struktur pendakperan dan tabik urus ombudsman di Sweden. Firmin menambah lawatan penanda aras itu juga untuk mendapatkan input undang-undang dan prosedur untuk ordinar ombudsman negeri ini. Mengiringi rombongan Pemerintah Sarawak dalam lawatan kerja penanda aras ke Pejabat Ombudsman Parlimen Sweden ialah Timbalan Pemerintah Sarawak Datuk Amar Awang Tengah Ali Hassan, Duta Besar Malaysia ke Sweden Hafizah Abdullah, Setiausaha Kerajaan Sarawak Datuk Amar Muhammad Abu Bakar Mazuki serta Dif-Dif Kehormat yang lain. Sementara itu, pada jam 6.30 petang, waktu tempatan Premier Sarawak turut meluangkan masa bagi menghadiri jamuan penghargaan di Stockholm. Berucap ringkas, beliau merakamkan penghargaan kepada pihak Duta Besar Malaysia ke Sweden dan Pejabat Ombudsman Parlimen Sweden bagi memastikan Sarawak dapat melaksanakan Ordinan Ombudsman Sarawak pada masa depan dengan berkenaan. Sementara itu, jalinan kerjasama antara China dan Sarawak telah menghasilkan manfaat terutamanya dalam aspek perkembangan ekonomi, perdagangan dan modal insan kepada negeri ini. Duta Besar Republik China ke Malaysia Ouyang Yu Jing berkata syarikat China terus berkembang maju dan meningkatkan pelaburan mereka di Sarawak. Jelasnya syarikat Longi misalnya telah mendirikan loji pengeluaran fotovoltaik monocrystalline silikon untuk keseluruhan rantaian industri dan dijangka akan melaburkan lebih 5 bilion ringgit di Sarawak pada tahun ini. Menurutnya lagi Bank of China dan Industrial and Commercial Bank of China pula menyediakan sejumlah besar peluang pekerjaan untuk warga tempatan di mana kedua-dua bank tersebut mempunyai hampir 100% pekerja tempatan dalam perusahaan yang dilaburkan di negeri ini. Beliau berkata demikian ketika melakukan kunjungan hormat ke atas timbalan Pemir Sarawak Datuk Seri Prof. Dr. Sim Kuhian di pejabatnya di Kuching pada Isnin. Dalam pada itu, Oh Yang menzahirkan penghargaan kepada kerajaan Sarawak atas bantuan kepada pembangunan perusahaan yang dibayai oleh China di negeri ini. Dalam perkembangan lain, kajian Indeks Kesejahteraan Sosial Sarawak SSWI 2023 akan mengambil masa 9 bulan, bermula 1 Julai 2023 dan dijangka siap sepenuhnya pada 31 Mac 2024. Menteri Pembangunan Wanita, Kanak-kanak dan Kesejahteraan Komuniti Sarawak Datuk Seri Fatimah Abdullah berkata, Penyelidikan itu penting untuk mengukur kesan aspirasi keterangkuman sosial di bawah strategi pembunuhan pasca COVID-19 2030 PCDS 2030 iaitu mencapai tahap indeks kesejahteraan sosial yang tinggi dengan skor 8.0 dan ke atas. Katanya SSWI 2023 akan merangkumi penemuan sah dan boleh dipercayai sehingga peringkat negeri, bahagian, daerah kerana penyelidikan meliputi semua 45 daerah semasa. Sir. Hence, in terms of the reliability of the findings in SSWI 2019 was only up to the state and divisional level. So um, that was in 2019 before COVID uh, before pandemic COVID-19. Meanwhile, for SSWI 2023. Findings. Uh, this is uh, what we insist. On. Findings will be valid and reliable up to the state, divisional, and district levels, as the research covers all the current forty-five districts, not just twenty-four. We want all the forty-five districts to be covered. The parameters of the uh, SSWI twenty twenty-three are based on the State Social Transformation Framework. it consists of 10 pillars 25 social domains and 79 sub domains beliau katakan demikian dalam majlis menandatangani memorandum perjanjian MOA di antara Swinburne dan kementerian pembangunan wanita kanak-kanak dan kesejahteraan komuniti KPWK di kucing pada isnin Tambah Dato' Sri Fatimah, 10 rukun tersebut merangkumi institusi keluarga, kapasiti bangunan, keharmonian sosial, pelindungan kesihatan dan sosial, tanggungjawab sosial dan lain-lain. Sementara itu beliau memberitahu bahawa peranan Majlis Pembangunan Sosial Sarawak MPS adalah untuk menjalankan kajian sosial dan menganjur aktiviti bagi menangani isu dan masalah sosial di negeri ini. Menurut beliau dengan kerjasama strategik kumpulan penyelidik yang dipilih akan dapat memperkasakan usaha MPS dalam mengenal pasti domain yang boleh mempengaruhi kesejahteraan sosial di Sarawak. Manakah Kelab Rotary Bintulu telah memainkan peranan penting dalam membangun serta memperkasakan masyarakat tempatan. Di malam Menteri Infrastruktur dan Pembangunan Pelabuhan Sarawak Datuk Majang Rengi berkata, kelab tersebut melaksanakan pelbagai inisiatif berimpak tinggi untuk membantu setiap lapisan masyarakat terutamanya golongan yang memerlukan. The Rotary Club Bintulu has undoubtedly led an indelible mark through It impactful initiative. Normally, the assistance provided to SK Suai Satu ice creaming project, and the constructions of a kindergarten at Rumah Jepi (now called Rumah Gerina) and thereafter continue the maintenance yearly until today. And that reflects the club dedication to up to up to uplifting. The life of those less privileged, particularly those among the B40 group. By supporting such educational endeavor, you have illuminated a path for young minds, empowering them to thrive in their studies. Beliau berkata demikian ketika berucap dalam Rotary Club 38 Installation of New President and New Board of Director 2023 di Bintulu pada Sabtu. Ahli Dewan Undangan Negeri Adun Samalaji itu menambah kelab tersebut juga memberikan sokongan kepada kumpulan yang terdedah termasuk anak yatim, orang cacat fizikal dan penghuni rumah warga emas. Jelaslah lanjut setiap inisiatif berkenaan telah menyelahkan keprihatinan dan perasaan belas kasihan yang mengukuhkan lagi teras Kelab Rotary Bintulu. Dalam pada itu Datuk Majang telah memberikan sumbangan sebanyak RM30,000 kepada Kelab Rotary Bintulu. Beliau juga menyaksikan pelantikan Presiden Kelab Rotary Bintulu ke-38 Geling Ganai serta barisan lembaga pengarah baharu. Di Sri Aman pula, sebuah pusat tinju sedang dalam perancangan untuk diwujudkan di Kompleks Sukan Sri Aman. Menurut Adun Lingga Dayang Nur Azza Awang Soho, ketika ini Timbalan Menteri Pendidikan, Inovasi dan Pembangunan Bakan Sarawak merangkap Anun Simanggang, Datuk Francis Hadun Holis sedang berusaha untuk membangunkan fasa kedua Kompleks Sukan Sri Aman. Katanya kelulusan pembangunan kompleks tersebut sedang menunggu keputusan kerana masih dalam kajian separuh penggal. Sebab untuk makluman kita, uh, actually uh, Dr. Francis tengah berusaha untuk uh, untuk, uh, untuk membangunkan pasar kedua uh, pembangunan di uh, untuk kompleksikan di Segaman dan dan yang masih menunggulah uh, sama ada projek ia dapat dimasuk sebabnya dalam midterm review. So sekiranya masuk dari kita boleh suggestlah mungkin satu uh, tapak untuk uh, arena tinju di Sri Aman. Kita boleh cadangkan kepada beliau lah. Beliau berkata demikian ketika ditemui media selepas merasmikan pembukaan kejohanan tinju terbuka Sarawak 2023 di stadium tertutup Simanggang Sri Aman pada Ahad. Katanya pengwujudan arena tinju itu sangat penting kerana minat belia setempat terhadap sukan tempur tersebut semakin meningkat dan ia dibuktikan dengan penglibatan ramai peserta di Sri Aman pada kejohanan kali ini. Terdahulu dalam ucapan perasmiannya, beliau mahu Kejohanan Tinju Terbuka Sarawak diteruskan setiap tahun di Sri Aman selepas melihat sebutan menggalakkan baik dari petinju tempatan maupun dari luar pada edisi kali ini yang memasuki tahun kedua. Katanya Kejohanan itu juga menjadi medan persiapan skuad tinju negeri untuk menghadapi Temasya Sukan Malaysia Sukma ke-21 di Sarawak pada tahun hadapan. Sementara itu, Presiden Persekutuan Tinju Malaysia PTM, Datuk Irwan Zulkifli dalam amanatnya memuji komitmen Persatuan Tinju Negeri Sarawak, Sabah dalam memastikan penganjuran kejohanan antarabangsa itu diteruskan tahun ini. Menurutnya, beliau akan berusaha mendapatkan dana dari kementerian-kementerian lain untuk membantu Sabah menganjurkan kejohanan itu pada tahun hadapan. Jelas beliau ia sebagai menyahut seruan Menteri Belia dan Sukan Hanah Yoh yang mahu PTM memberi tu tumpuan dalam merancangkan pembangunan sukan tinju di Sarawak dan Sabah. Di mana tinju dan Sabah untuk mencuci Presiden Sabah Datuk Rahman Ladiwu ketika berucap memberitahu kejalanan kali ini menampilkan kelainan di mana ia akan mempertandingkan dua perlawanan profesional ABA Flyweight Championship pada hari terakhir iaitu pada 26 Ogos ini. Katanya petinju yang akan berhentap pada hari kemuncak itu nanti dari Jepun, Indonesia dan Malaysia sendiri. Kita akan Yeah. <laughs> di Malaysia dan khususnya di sawah negeri yang diminta tercairi. Sementara itu sebanyak 11 pelawanan pusingan awal pelbagai kategori berlangsung pada hari pertama semalam. Kejohanan berlangsung dari 20 hingga 26 Ogos itu disertai seramai 139 petinju dari pelbagai kelab di Sarawak termasuk petinju Majlis Sukan Negara MSN, Angkatan Tentera Malaysia ATM, Pulau Pinang, Wilayah Persekutuan, Singapura, Jepun dan Indonesia. Sekian edisi tengah hari bersama saya Majidah Hamdan. Berita berlanjut boleh didapati di semua platform media sosial UKAS termasuk portal UKAS.serawak.jabinembay dan UKAS channel di YouTube. Sebelum mengakhiri berita UKAS edisi tengah hari ini, saksikan sorotan lawatan penanda aras yang dilakukan oleh Perdana Menteri Sarawak di Pejabat Ombudsman Parlimen Sweden di Stockholm pada Isnin. Hashtag Sarawak Informasi Rakyat Salam UKAS.